sesuai word of science, okay, factor, impact factor, Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Uli daripada tim MPWS. Okay, hari ini saya akan memberitahu tentang satu workshop yang MPWS anjurkan, iaitu workshop bentil penulisan jenis berkesan dan penerbitan yang dikendalikan oleh Prof. Madya Dr. Nur Azwadi JSD. Okey, dalam bentil ni saya akan kongsikan serba sedikit apa yang akan diajar dalam bentil ini nanti. Okey, salah satu dia pengenalan kepada penulisan artikel. Dalam pengenalan penulisan artikel ini, dia akan ajar tujuan penulisan, jenis penulisan, persidangan versus journal, jenis indeks, scopus versus what, word of science, the impact factor, penerbit, science direct and high index, serta dan lain lagi lah. Okey, seterusnya panduan penulisan artikel. Dalam panduan penulisan artikel ini, dia akan ajar jenis manuskrip, jenis jurnal, jurnal impact tinggi, struktur manuskrip, lepas tu semakan yang perlu ada dalam sebelum kita publish jurnal ataupun artikel. Lepas tu gaya rujukan, dia akan, trainer akan ajar jugalah macam mana nak cari rujukan yang sesuai sebelum kita publish artikel ataupun jurnal. Lepas tu Elsevier kita boleh cari juga kat situ. Lepas tu sistem penyerahan dan lain-lain lah. Okay, untuk bentil yang ini yang boleh hadir, pelajar pasal kiswazah, pensyarah ataupun penyelidik lah untuk kita publish artikel. Okay, itu sahaja perkongsian untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut boleh hubungi talian 03-89-72-1272 ataupun hotline WhatsApp 012-727-3420. Okay, sekian sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.